Pelajaran anak muda. Satu tarikan, satu nyawa melayang.
Your team destroyed a turret. Tarung sejati tidak pernah lari. Tarikan satu nyawa melayang. Sini, ku beri kau pelajaran, anak muda. Double kill. Initiate retreat. Request backup. Tarung sejati tidak pernah lari. Tolong menjahat. Your team destroyed the turret. Satu tarikan, satu nyawa melayang. Waktunya memberikan kalian pelajaran. Saya kuat nih. Yeah.